P-O-T-Pot. P-E-N. Pen. B-U-S. Bus. B-U-D. Bag. B-U-D. Bud. Bud. B-E-D. Bat. B-O-T. Dog. Chica. Bog. Bog. This. B-A-G. B-A-G. Bog. Bag. Bag. P-E-T. Pet. Kitty ka Ashisha ka number hai. H. Don't pin. Hen. S-I-T. Sit. T-I-G. Dig. Writing good handwriting. H-U-T. Hurt. S-I-P. Side. S-I-P. Sip. Sip. M-U-T. Mom. L-I-D. Lid. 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 F-A-N. Fan. P-O-T. Bot. P-A-N. Pen. Pan. R-O-T. Rot. Now with phonic sounds. Ka at a cat like that. Ka at a cat. P-O-T. Bot. P. Pen. P-A-N. Pen. Pen. A-A-A. Bus. Bus. Mom and Dad. Bag. Nine, this one? Here? Two. Where is nine here? Oh. Go. Dog. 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 Very nice. Very nice.